Hai, Assalamualaikum, saya Zul pada Kopoli Malaysia. Dalam video kali ini saya akan test dan review Bosch GSA 18V-32 cordless saber saw ni. Inilah dia Bosch GSA 18V-32 cordless saber saw ataupun ada orang panggil sebagai receipt saw. Okay, first tentang bateri. Biasanya kalau tuan-tuan biasa dengan platform cordless tool daripada Bosch ini, biasanya ada 4 platform, 36V, 18V, 14.4 dan juga 12V. Untuk saber saw dia menggunakan platform 18V. Bila sebut cordless tool ni, orang akan cakap lah bateri mahal lah, bateri mahal lah. Okey, sebenarnya apa yang saya buat ni, saya nak share apa yang saya buat ni. Saya ada banyak cordless tool dan ni semuanya yang platform 18. Saya ada platform 18, 14 dan juga 12. Okey, tapi untuk bateri yang 18V ni, saya cuma ada 2 biji saja bateri dengan satu charger. Yang ni quick charger, untuk charge cuma setengah jam saja. Okey, sebab bateri ni kita boleh share dengan semua tool ni, tool yang ada. Contoh, ni metal circular saw. Metal circular saw ni menarik sebab kita boleh potong besi dan kita boleh potong kayu. Okey. Kemudian cordless bandsaw, ini pun bateri yang sama juga, bateri 18V. Okey, senang cakap, dia punya permulaan saja kita akan rasa mahal sikit sebab kita terpaksa beli tool dengan bateri. Okey, sebagai contoh, bila kita dah ada bateri kan, kita boleh beli tool yang solo. Solo ni maksudnya tool tanpa bateri. Macam ni cordless drill GSB 18V-50. Ini saya beli solo, harga dia cuma RM350. Ni memang produk baru tahun 2019, RM350. Okey, kalau cordless ni cuma kos permulaan sajalah untuk kita start beli bateri, beli tool. Okey, untuk beli ni ada dua, satu sama ada kita beli dalam bentuk kit yang ada tool dan juga bateri, atau kita boleh beli berasingan. Contoh, kalau kit dia akan ada satu charger dan 2 bateri. Kemudian kita beli tool berasingan. Bila kita dah ada bateri ni, tak kisah, lepas tu kita boleh bateri, kita boleh beli tool solo tanpa bateri. Okey, kalau ada yang berminat dengan tool ni, saya akan letakkan link dekat video description. Balik pada kita punya receipt saw ni. Okey, kita akan tengok dia punya features dan juga function-function yang ada pada receipt saw ni. Okey, yang pertama dari segi design. Sebab kalau kita tengok design memang agak pelik sikit lah. Biasanya kalau kita tengok receipt saw ni, dia punya design dia akan straight saja, tapi yang ni dia akan condong ke bawah macam ni, lebih kurang 45, tak sampai 45 darjah lah. Dan rupanya tujuan dia buat macam ni sebab ni adalah satu orang kata design yang inovatif dan ergonomik. Sebab kalau kita pegang ni, kita akan selesa pegang semasa kita memotong, dan kita juga boleh potong dalam keadaan terbalik macam ni. Macam ni pun kita masih boleh potong. Okey, yang kedua, dekat bahagian depan ni dia ada 2 lampu LED. So bila kita start potong, dia akan lampu akan menyala. Okay, dia nampak lampu LED. Okey, sedikit tambahan untuk bateri tadi. Okey, ni adalah contoh bateri 18V 4mH. Okey, untuk bateri Bosch ni dia ada yang 2.0, ada 3.0, 4.0, 8.0 dan 12.0. Dan kalau bateri, teknologi bateri yang terbaru pada Bosch ni, bateri ProCore. Untuk ProCore ni dia ada 4.0, 8.0 dan 12.0. Dan bateri yang baru ni, dia punya performa memang lebih jauh, memang lebih baik kalau dibandingkan dengan bateri yang lama ni. Ini bateri memang lama, saya beli pada tahun 2014 dan sampai sekarang masih boleh gunakan. Dan untuk tool ni kita boleh gunakan tak kisah sama 2.0 ataupun 12.0. Dan kalau kita nak guna untuk jangka masa yang lama, kita gunakan yang paling besar 12.0. Masa kita gunakan receipt saw ni memang normal lah kalau kita akan rasa sedikit gegaran, tapi yang ni kalau dibandingkan dengan receipt saw daripada yang lain, brand lain, yang ni consider less vibration. Sebab dia ada function vibration control. Dan kalau kita nak kurangkan vibration masa kita potong, saya akan tunjukkan macam mana cara dia. Sebagai contoh, ni kayu 4x2. Saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk kita potong dengan menggunakan receipt saw ni. Okey, untuk kita kurangkan gegaran, kita pastikan shoe ni rapat kepada benda kerja tu, benda yang kita nak potong.
pada bahagian atas ni ada pendulum action setting. Okey, ada 0, 1 dan 2. Okey. Kalau untuk kita potong besi, kita akan letakkan pada 0. Kemudian kalau untuk material yang lebih lembut, 1 ataupun 2. Macam mana pendulum setting ni ataupun pendulum action ni berfungsi, saya akan tunjukkan. Okey, katakanlah kita set pada pendulum action 0, apa yang akan jadi, blade ni cuma akan bergerak daripada belakang ke depan macam ni saja. Okey. Dan kalau kita letakkan pada 1, dia akan turun macam ni sikit. Dan kalau kita letak pada 2, dia akan lebih turun lebih banyak dan lagi potong lebih cepat. Tapi tak semua material kita boleh potong dengan menggunakan pendulum action 1 ataupun 2. Sebagai contoh, kalau besi memang kita kena letak pada pendulum 0. Sebab untuk potong besi kita perlu straight macam ni saja. Kita tak boleh ada pendulum action. Kemudian yang paling penting, safety feature pada trigger ni. Bagi contoh, kalau kita tarik trigger ni macam ni je, dia tak akan trigger. Okey, kita nampak yang hitam ni ialah dia punya lock. Kita perlu tolakkan lock ni dulu, kemudian baru kita boleh ramas trigger ni. Dan trigger ni pun variable speed. Bagi contoh, kalau kita nak potong, kita boleh control lagi kelajuan blade ni dengan menggunakan trigger ni. Sebagai contoh, kalau kita nak lagi laju, kita tekan lagi rapat. Inilah function yang dinamakan variable speed. Kita tengok pula pada bahagian atas ni. Pada bahagian atas ni kita ada speed selection daripada 1 hingga 6. Dan kita pilih kelajuan ni berdasarkan material ataupun bahan yang kita nak potong. Selain daripada design yang ergonomik pada saw ni, bahagian pemegang hadapan ni dia ada soft grip. Jadi kalau kita pegang, dia tak akan mudah tercabut, tak akan mudah terlucut. Contohnya kalau kita pakai glove pun dia akan lebih melekat. Untuk mata resip saw ni pun ada banyak pilihan, dan sama juga dengan power tool yang lain. Pemilihan mata ni berdasarkan jenis bahan atau material yang kita nak potong. Ini adalah mata untuk erected concrete, yang dikatakan sebagai erected concrete ni adalah contohnya macam IBS block ataupun cinder block. Dan bukanlah untuk kita potong beam ataupun tiang, sebab beam ataupun tiang ni biasanya dibuat daripada premix punya konkrit. Okay, yang ni pula adalah mata untuk kayu. Yang ni mata 5 TPI. Yang ni heavy for metal, untuk kita potong besi yang tebal, contoh macam I-beam ataupun channel. Yang ni pun untuk besi juga, tapi yang ni nipis sikit mata dia. Yang ni flexible for metal. Ini pun sama, flexible for metal, cuma dia punya size ni lebih pendek. Dan yang the best, yang saya paling suka yang ni. Yang ni adalah carbide, menggunakan carbide teknologi. Yang ni lah untuk kayu dan juga besi. Dua-dua kita boleh gunakan, satu mata yang sama saja. Okey, itulah sedikit penerangan tentang resip saw ni. Dan sekarang kita akan test, kita akan tengok kemampuan resip saw ni. Kita akan tengok berapa banyak yang kita boleh potong dengan menggunakan sebiji bateri. Tapi kita punya test ni tak berapa tepat, sebab memandangkan kita punya bateri pun bateri yang dah lama, dah 6-7 tahun. Dan bateri ni pun bateri yang kecil saja, 4mAh. Dan saya rasa kalau the best result, kita kena gunakan bateri yang baru, bateri Proco yang 12M ataupun 8M. Tapi tak apa, kita tengok berapa banyak yang kita boleh potong dengan menggunakan sebiji bateri ni. Okay, untuk test ni saya akan potong kayu ni. Ni adalah kayu akasia. Dia punya diameter 6 inci lebih. Okey, 6 inci. Kita tengok berapa banyak yang kita boleh potong dengan sebiji bateri yang dah lama. Dan sebagai peringatan kita bersama, kalau kita gunakan cordless tool ni, pastikan kita pasang dulu mata ataupun attachment apa yang kita nak gunakan sebelum kita pasangkan bateri. Bagi contoh, kalau grinder ataupun apa-apa saja, pastikan kita pasang dulu mata sebelum kita masukkan bateri. Okay, full charge. Okay, bateri dah nak habis, kita push sikit lagi. Okay, dah nak habis. Okay, bateri dah nak habis. Come on, come on, keras.
Okey, dah habis. Kita habiskan dengan kapak je. Okey, jom kita tengok berapa banyak yang kita berjaya potong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dekat 7 lah Ini saja yang kita berjaya potong dengan bateri 4M ni. Dan sebab bateri tu pun dah lama, dah 6 tahun, 7 tahun. Saya rasa kalau dengan bateri yang baru, bateri Procore 8M ataupun 12M, dah tentu kita akan dapat lebih daripada ni. Dan simple calculation, bateri 4M kita dapat dalam 7. Dan kalau bateri 12M dengan teknologi Procore, kita boleh darabkan dengan 3 ataupun 4. So memang lebih daripada ni lah. Dan lagi satu, sebab kayu pun kayu keras, kayu akasia, dia punya diameter tadi 6 inci. Tapi kalau saw ni memang tak ada masalah, tak ada jam, tak ada panas, tak ada overheat. Cuma masalah kita masalah bateri saja, sebab bateri tu bateri lama dan saiz pun kecil. Okay, next test, saya nak test untuk potong besi. Okay. Okey, untuk besi kita akan cuba potong My Steel Channel Track ataupun C-section ni. Sebab alang-alang kita nak test, kita test besi yang besar. Sebab kalau yang besar boleh potong, yang kecil confirm lah boleh potong kan. So kita test, nak test kita test yang besar. Kita tengok berapa banyak yang kita boleh potong. Ukuran C-section ni 4 inci kali 2 inci. Untuk mata, ni kedua-duanya mata untuk besi. Yang ni untuk heavy, yang ni untuk heavy duty, heavy for metal. Yang ni sama yang ni, yang ni flexible for metal. Dua-dua ni sama sebab ni saya dah pakai. So saya akan test gunakan mata ni. Tukarkan mata dulu. Okay, bateri dah buka. Dan keluarkan mata senang je. Untuk bateri yang sama juga, 4M hour. Yang ni saya dah charge, dah full charge. So kita test, tengok berapa banyak kita boleh potong. Okay, sebelum tu jangan lupa pendulum action setting untuk potong besi mesti berada pada kosong. Okey, dah habis. Okey, dengan sebiji bateri 4 mAh berusia 7 tahun ni, kita dah, dan ni C-section saiz 4 kali 2 inci. Kita boleh potong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kita boleh buat 14 potongan. Okey, inilah hasilnya dengan 2 biji bateri. Okey, yang ni sebiji bateri boleh potong kayu akasia
diameter 6 inci, kita boleh potong tadi 6 lebih dekat 7. Kemudian untuk C section 4x2 inci, kita boleh potong sebanyak 14 potongan. Okey, macam saya cakap tadi, test ni mungkin tak tepat sebab memandangkan bateri yang saya dah ni dia terlampau lama, dah 7 tahun 8 tahun, dan kapasiti pun cuma 4 dan teknologi yang lama. Dan kalau kita gunakan bateri yang baru, contoh macam Bosch Procore 18 volt 12 hour, mungkin kita akan dapat potong berkali ganda daripada ni, mungkin 3 atau 4 kali ganda, sebab bateri yang baru tu dengan teknologi yang baru. Okey, bagi saya Sabersaw ni memang menarik, memang awesome, memang power. Yang saya suka sebab dia multitasking, kita boleh potong kayu, kita boleh potong besi, dan kalau kita ada bata ABS, bata aerated concrete pun kita boleh potong dengan Sabersaw ni. Dan cuma sayang, apa yang saya perlu buat, saya perlu tukarkan bateri sebab bateri ni pun dah lama. Saya rasa kalau saya dapatkan bateri 12 mAh mungkin setanding dengan cordless chainsaw, cuma mungkin kelemahan dia sebab dia punya blade lah. Dan blade yang paling manjamu kita boleh potong 7,5 inci, dan mungkin tak dapat nak gantikan chainsaw lah sebab terlampau kecil untuk potong. Tapi mungkin juga kita boleh gunakan untuk pruning, potong dahan ataupun pokok-pokok yang kecil. Saya rasa tak ada masalah kita gunakan ni. Dan yang best, sebab saya memang tak ada lagi tool yang boleh potong C-section ataupun saya rasa kalau I-beam pun tak ada masalah. Kalau lagi satu mata yang heavy for metal tu, mungkin kita boleh potong I-beam. Ok, sampai setakat saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Kopoli Malaysia. Jumpa lagi.